سورة الكوثر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لرب ربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Dia nak acara dia dah ni. Dah lah. Eh, acara dah. Yang lain saya acara tadi. Dah ha? Say. Dia mok lah. Wah ha. Apa dia ingat mulut. Kau ni hafiz ni. Hafiz dia 30. Hafiz dia 30 tak habis. Okay, hafiz 30 juz tak? Hafiz dia 30. Ingat eh, ngeraya tajwid. Inna, mula-mula tu, huruf apa? Huruf hamzah. Walaupun ia tulis dengan alih. Surat tak ada tulis hamzah pun ada. Surat majid. Nah ni surat karim. Ada hamzah. Aluh, ya bu. Kalau tak ada hamzah, kita nak cek mana atas hamzah? Baca eh, sorga A, I, U. Ha tu kalau pejam mata, kalau celak mata tengok macam mana? Jadi baris. Kalau ya tak tulis hamzah. Terjadi baris. Yalah huruf ni dia tulis dengan alif tapi huruf sebenarnya huruf suara hamzah. Bunyi mana? Bunyi a, bunyi i, bunyi u. Tak kira. Ha ni bunyi apa? Bunyi i. Ha tu tu suara. Kalau tengok tulis se, tengok tulis se. Nah, alih ada baris. Hak ni baris bawah. Ha, lepas tu surat hak ni dalam surat lecah ni Quran Karim. Dia tulis hamzah. Surat Quran Karim dia tulis hamzah. Ha, majid dah tak majid. Tak ada lah dia buat baris. Ha, dia buat baris. Ai sedap dah tak fair. Ingat yang tepuk nyocol dah. Ani i ni. Hamzah bagi bawah ni i. Baca bunyi suara i. Jangan kesok suara. Kesok suara bunyi mana? Bunyi i. I salah. Inna salah lalu dah. Salah tu mana? Tu suara bagi. Dia kena baca suara i. Suara bagi bawah kena baca suara i. I kisi mulut. Dan kita kisi mulut suara itu baik molek i. In. In patu i temungnya nung sadu. Nung sadu dia panggil sini bahasa tajwid dia panggil gunnah musyaddadah ataupun wajibil gunnah. Kaya boleh kedah.
Gunnah musyaddadah ataupun wajibil gunnah. Labu, labu, alih, alih, alih labu, nah. Cok ramai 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 itu, ramai gemuk. Inna nung sadu, nung sadu. Gunnah musyaddadah ataupun wajib gunnah. Sa'du sini sa'du asli. Ngaji ngaji alif bata asah alif batanya sa'du asli. Yang ni sa'du hok mari lagu ni dah. Ha, maknanya sa'du tak ada dengan sebab tajwid, dengan sebab baru sa'du dah. Yang aku lawan sa'du asli, sa'du baru. Sa'du baru ni sebab huruf mati jumpa dengan rida, lepas tu baru jadi sa'du. Lepas huruf tu kelima suku-suku. Lima suku-suku. Kalau dia tak jumpa tak ada sa'du, kalau dia jumpa jadi sa'du. Ha tu ya. Ha ni ya jumpa lama-lama mari dah. Ha sa'du. Kita bila huruf nun nun sa'du sini dua huruf. Karena sa'du asli ya ada dalam nun sa'du ni nun mati satu lagi. Iaitu in. Ha tu. Lepas tu na kali lagi. Ha tu nah. Lepas tu na ni nah kalau baca sud din na ni mak tabi'i. Kalau nak wasa kepada a'tayna jadi mak jaiz. Ataupun mak munfasil. Kenapa? Karena dijumpa dengan hamzah kelima suku. Ha, huruf mat, alih, ya, waw, tak kira. Dijumpa dengan hamzah kelima suku-suku. Ha, jadi mak jaiz. Kalau kita wakah, misalnya. Nah, tak boleh wakah sini. Tapi misalnya kalau ayat lain, ayat berapa ni. Wakah, ya disuku lah. Ya disuku, ya di mak tabi'i. Ha, ni jadi mak jaiz. Kenapa? Jumpa dengan hamzah. Kalau jumpa dengan hamzah ada dua, kelimah tu lah, kelimah lain. Kalau kelimah tu lah mak wajib, kelimah lain mak jaiz. Kat sini mak jaiz. Ha. Lepas tu a'tayna hamzah pula, nah, hamzah pula. Dia tanda dalam surat ni, iaitu tanda hamzah. Kalau hak tak tanda hamzah pun hamzah juga. Kenapa? Karena kita kira dibaca eh, bukan kira ditulis seh. Sebab alih ni diri huruf alih itu tulis se alih tu ya ada dua baca e ada dua iaitu alih hak alih sungguh dan alih hamzah ada juga nah ha, ni alih hamzah ni tanda hamzah dah siap dah kalau surat tak ada hamzah pun kita ce di baris ataupun ce di suara kita baca bunyi a bunyi i bunyi u tu hamzah ha hak kita baca alif ba ta alif ba ta alif ba ta hak tak ada baris tu alif kalau tak ada tulis hamzah. Ha, kalau ada baris alif ra ta a tu hamzah lah ya saling lah ya ada hamzah lah a alif bawah i tu hamzah hamzah bawah i sebab supo tu lah dengan hamzah alif belakang ni hamzah ra ta a hamzah bawah i hamzah ra ta a hamzah bawah i hamzah ra pe u a i u alif ra ta a alif bawah i alif ra pe u a i u supo ha tu huruf tu lah kalau alif sungguh dia panjang. Ha, alif sungguh ni duduk di inna ni. Na. Ada bunyi suara. Tu alif sungguh. Ha, a ni hamzah. Kerana ha ni ha lima harakat. Eh, na ni lima harakat. Ha, dua, empat, lima. Ha, kalau tayyibah tu dua, empat, lima. Kalau syatibi tu lima. Ha, baca lima molek sebab kena dua. Masuk dua. Ha, tayyibah pun ada. Syatibi pun ada. Tapi kalau kita baca dua, syatibi tak masuk lah. Mulai kita baca baca panjang lima harakat. Jadi kena dua. Hak demo tu bawa pun kena. Hak demo selagi bawa pun kena. Kena dua. Makin dua belah. Baca lima harakat. Ni. Ni hamzah lah. Baca ain mati. Ain mati bunyi a. Ain mati bunyi ain mati bunyi a. Ada bunyi a. Ha, kalau aida a'i'u nulajana budak-budak tu. Budak-budak tu bil alamin dah lagi bil alamin bil alamin bil alamin. Ha bunyi suara tu. Mana ada bahasa tu? Ajar eh tak anda hari mula-mula 2 3 hari tak anai dah buat dah jadi pandai. Alamin. Klik rumah lagi mek tanya. Cuba baca Fatihah kali eh. Ngah. Siap. Ada hang ngaji tak ada hafal 20 hari nak klik dah. Macam Fatihah duduk lah kesu. Tak ada, tak ada 20 hari nak ubah pula boleh. Fatihah duduk lah kesu. Sebab apa huruf kena kena belakang. Bukan mari betul Fatihah saja. Kalau betul Fatihah saja sehari, dua hari, tiga hari sudah klik. Kita nak mari ngaji, reti. Bahkan reti lebih daripada Fatihah lagi.
tahiyah rutin 30 juz. Mudah nak ngaji tambah buat lain pula. Mudah. Tajwid kita reti, huruf asah ali botol pun kita reti. Ha ni a hamzah patah ain mati ah. Ha tu. A ain la jana ain ya payah ain. A. Lepas tu makhraj dia huruf hamzah umi halqum ain tengah halqum. Ha. A. Mati ain jadi a. Lepas tu ha tu. Kemah ni huruf ba. Ba ratah ba. Lepas tu ada ya mati. Ha, orang panggil lin aku ni. Aku mana? Lin makna apa? Makna lembut. Baca aku mana lembut? Baca wiwaluh. Baca wiwaluh. Tak boleh baca kasar nak wilembut. Ha, royak. Ha, tak jadi royak. Royak tak jadi. Dia kena dengar suara. Ataupun nak royak boleh. Royak wi kena dengan suara. Bukan baca wiwaluh wilembut yang wi kerah cokain tak boleh. Nak wilembut waluh. Tu guna lain royak tu. Kalau ayat sorga lembut ke mana? Sorga lembut. Sorga lin ni ke mana? To ratah to patu ya mati. Wi bunyi to bunyi ya mati. Apa hubung dua tu? Toi. Itu lembut. Tak mudah ya. Nah, ha, kena cara gitu. Nak sorga lembut lagu tu dia panggil. Nama dia. Kalau bunyi to ratah to ya mati, toi. Itu dia panggil sorga lembut lagu. Ah, nak ikut anak lagi. Nak hak tu ya. Nak hak tu ya. Mudah ya. Ini tak. Ah, lembut bunyi-bunyi lembut dah. Tapi tak bunyi panas lagi. Sejuk sikit lagi ya. Sejuk sikit lagi ya. Kau bayar ke mana tau. Nah, sejuk sikit lagi. Waluh-waluh sikit. Kasar tu. Waluh lagi ya. Waluh lagi ya. Ke mana tau. Nah. Mungkin tu. Mungkin tu heret-heret. Tapi si makna ya tu. Naknya sorang ni ngaji lewat tu. Nah, ngaji asah lewat tu. Boi. Boi. Dia panggil lin. Ah, ni lin tebal. To rak tah to. Kalau kita baca tai atau lin ni apa? Lin tebal to. Ha tu. Bukan huruf lin tebal dak. Capur dua tu jadi lin. Lah lin hak ni lin hak bahasa tebal. Boi, bau. Ha tu payah hak hak payah bau. Hak ni mudah. Boi. Ha tak ada baca inna a'taina. Tai tu tak kena lah. Ghairil maudu. Tak ada. Goi. Tapi kalau tahu tu banyak. Tahu. Ni tahu. Ini nak tahu. Kau. Kau. Ha tu. Kalau ni to kena tahu kalau wow. Kalau yo boi. Lin wow. Bau. Lin yo boi. Banyak kita baca lin wow. Tahu. Tak tahu. Akhoy. Tak tahu. Tak tahu. Boy, bau, anin lin. Patun na, timun na. Lin apa urut to urut tom lah. To mukhra ano to he? To mukhra dia tepat tu baik sorok yang mana? Ujung lidah dengan umi gigi. Nah yang ayak umi gigi saja. Lidah tak pandok perannya asam. Tepat noknya lidah ya. Bukan umi gigi tak sudah tu ujung ya. Ya kena ayak uruh hak pasal lidah ni kena ayak lidah dulu. Ujung lidah, pat ajar lidah kita tengok di umi gigi. Po. Po. Boi. Boi. Ha. Boi. Umi ujung lidah dengan umi gigi. Po. Boi. Ya mukhraq. Dalam rungga mulut. Soga beri. Mukhraq muka darah. Soga beri. Yi. Yi. Boi. Ya mati sini. Ya mati. Bukan ya hidup. Kalau ya hidup lidah. Ya. Yi, yu, yo mati bunyi erungo i, poi. Batu na, na, nu, makhraj dia, ujung lidah dia gusi. Sifat dia tak wangi. Sifat dia lagi dengan hidung na, ada bunyi na, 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 ada dia bunyi begitu. Kalau mati serak. Kalau hukum tajwid hak dengung serak lagi. Ha, sebab inna ni menggunakan musyaddadah. Ha, cerak lagi. Ha, sifat dia nak hidung. Nah. Lepas tu, ha, lepas dia tu ada apa? Lepas nung, bagi atas ada alih. Alih dia tak tulis. Tulis tak? Apa dia tulis dia? Alih di sini dia tak tulis. Dia tulis anak alih. Gati alih tak tulis. Nah. Ha,
Nah, patu suara ah tu bi. Nah, ah tu huruf mat. Ah ni dia panggil mat tabi'i. Huruf mat tabi'i alif baca panjang dua harakat. Nah. Patu kal. Kal rukah. Ni tengok rukah ni. Gapo ada tengah tu? Tengok tengah tu ada gapo tu? Tu. Nah. Bukan hamzah ni. Banyak orang tukar hamzah ni. Jaga orang royak nak kah ni. Pak khusus besar-besar. Ha, ni ada hamzah di tengah dia. Kah ni nak kenal dia ada hamzah di tengah. Banyak ke royak gitu. Bukan hamzah anak kah. Ha, anak duduk leh, duduk leh tu. Duduk leh perut. Ni ni, dia besar je duduk sini ni. Kau ni tengok ni. Kau ni. Ha, ni dah lah. Duduk sini. Ni hapsa ni kaka ni kau ustaz ni dekat ni hapsa tu bet luar dah hak nikah ni hak leh ni kah ni dah ingat supo ya tulis ya mon ya tulis panje kaki dia alo dia panje nak kah nah rukah ni ya ada ibu dia patah ada anak duk dalam kah mokrak dia umi lidah belah dek luar. Umidah tapi dek luar. Umidah dek mana? Dalai tu. Umidah dalai suk tu. O, I, U. Atau rukah. Tubik sikit. Ka, ki, ku. Sifat dia. Tubik angin. Apa dah tu eh? Hak salsa tu ingat hak luh. Hak luh lah dia lah. Dia duk ingat kau lain. Hak luh dia ingat terosak. Dia ingat nak kelik. Dua kata tu. Nah, nanti sapa 20 hari. Hak luh nak kelik boleh. Osa tu asal tak kelik ni. Mek ya tu asal kelik ni, kelik poso. Nah, kah tu be angin. Kalau kita baca tak tu be angin, kah tak kena. Inna a'boina kal kau tak. Tak kena. Kal kau. No kal kau. Ka ki ku. Kena belajar. Bahasa kita tak ada kah. Kah kena belajar. Bahasa kita tak ada. Nah, kah wangi kena dengan bahasa Arab tak ada saya kita. Belajar kah. Orang Arab semua, dia tak ngaji Quran pun dia baca kah kena tu gangi. Dia tak reti tajwid pun kah dia tu be angin juga dia pergi. Ayah biasa ya budak. Kita nak wi kena dengan ngaji, kena usaha, kena belajar. Orang Arab kah tak wangi apa kah wangi semua. Walaupun tanya sifat, tanya makhraj, tanya dia tak reti, dia tak ngaji li. Tapi ia kecek, terbit serokah, kena. Baca surat, terbit serokah, kena. Ngaji sifat kah, tak reti. Tapi ia baca, kena. Nah, tu Arab labur je situ lah. Kita keh. Kah tak ada keh. Itu nama keh. Koh, kah, keh, tiga. Kalau kah ni, kalau keh ni, halus tengah ni. Ini keh, ini kah. Akah ni hok nikah hok nikah ni. Tu orang rasa bila tiga pada pada hak tulo ya. Kal tu be angin eh. Patu alif lam alif lam. Alif ni gapo ni? Alif ni tak panggil alif wasal ni, dia panggil hamzah wasal. Sebab apa? Dia tak bunyi suara alif. Tulis alif tapi suara bukan suara alif. Tak ada hari dia bunyi suara alif ni. Mereka dia jadi suara alif bila? Ibdal. Dia ya ibdal. Mana? Tahu tak? Dia ni jadi sorak alif. Ada ke hamzah wasal jadi sorak alif? Eh? Hamzah wasal bunyi sorak alif. Ada tak lekor eh? Sini nak ada. Bukan mudah ni nak ayat ni. Dia kena cari bak mak. Dia jadi alif jadi huruf mak. Ada tak hamzah jadi huruf mak? Satu mak badal. Hamzah. Hamzah mati jadi huruf mak. Akmana. Ambil anak akmana. Ambil daripada hamzah mati. Amana. Jadi. Iman. Jadi iman. So lagi hak ni ni. Hak ni. Hak hamzah wasa ni. Jadi mat. Duk mana tahu tak? Duk mat. Mat apa? Mat farak. Mat farak. Allah. Jadi Allah. Adi aja budi bak ni. Adi. Bak mat farak. Kul. Allah. Kena bacanya kul Allah. Mula-mula tu ada baris hamzah qatha, hamzah istifham. Yang kedua Allah.
kena ibdal jadi huruf mat. Mat harok dia panggil baca ni harokat. Ha ni hak hamzah, hamzah wasal jadi huruf mat. Nah, lain pada tu tak ada lah. Hamzah wasal jadi hamzah wasal itu. Tak baca. Kalau baca wasal dia tak baca. Dia tak baca. Tapi di kelima Allah az-zakarain al-anan dia baca. Ha, baca wasal ada ada payah dah berarti dia nak gelakah dah. Tak boleh lakah. Dia kena Allah jadi tashih boleh. Dan jadi mat farak boleh. Allah. Mula-mula ada bagi. Hak punya. Hak tu hamzah wasah. Tukar di rumah. Dan letak kebe. Kalau kita pergi baca silap-silap tu bit panjang. Elah. Salah lalu. Allah. Hak tu bit hamzah wasah. Tu bit tashih. Jadi dua hamzah dah. Allahu Akbar. Ataupun Allahu Akbar. Elolah. Ubah makna lalu dah. Sebab apa? Ia ditambah hamzah istifham. Tahap anjir ataupun tashih tu. Hamzah wasah. Jadi dua kali hamzah. Allah. Allah makna tanya. Adakah Allah? Allahu khair. Allahu azina lakum. Adakah Allah izin kumu? Tuhan menjadikan rezeki bagi kamu. Ada halal, ada haram. Lepas tu. Adakah Allah izin kamu? Mu nak makan, mu nak wajah di halal belakang. Adakah Tuhan izin? Ataupun mu duduk kabung sendiri? Dia tanya lah ayat Quran. Mu duduk ngaruk sendiri kah? Tuhan izin mu jadi benda halal semua. Mu duduk wak diri kah? Tuhan izin. Haa. Ada ayat. Allah alinakum. Haa ni. Kal. Tak baca. Hamzah wasal. Tak baca. Tanda dia di atas tu. Tanda dia. Pala sot. Sot aluh tu. Kal tak bunyi. Kalau kita nak mula dengan dia bunyi. Kena baca al kausar kana lillah. Ini tak bunyi, tak baca kal. Patul le tu. Le apa dia panggil situ tu? Le ma'rifah. Le kima isim. Isim apa? Isim ma'rifah. Patu dah lebat baca le qamariyah. Le qamariyah. Cerana tu qamariyah. Jumpa dengan rukah. Boleh cek situ. Kalau ingat kaedah. Ataupun tengok dengan mata. Tak ada. Sa'du. Atas kaf. Kalau ada sa'du atas kaf. Makna syamsiyah. Kalau tak ada sa'du atas kaf. Makna qamariyah. Baca area mana? Qamariyah ni. Baca nyata lam. Orang panggil izhar. Bahasa Arab orang panggil izhar qamariyah. Baca nyata lam kal. Bunyi lam mati kal. Ada bunyi dia. Lepas tu kau kah wairak tah. Lepas tu waw mati. Wairak tah dengan waw mati. Wairak tah dengan waw mati lin. Lin waw. Lin waw sini lin waw hok nipih. Sebab wairak tah bunyi salah. Kah kau waw mati. Lepas tu tar. So mukhrak dia ana fot so ni. Ujung lidah dengan ujung gigi kena jelai lidah. Sa si tu. Sa si tu. As. Belajar baca dah. Mari tak tah. Sa tak tah sa. Sa si tu. Sa kena lidah tebik sikit lawan dengan ujung gigi. Jangan duk saja lidah. Nah, sa. Kalau tak kata sa tak kena. Jangan jelai banyak. Tak. Kuising nak nak apa tu. Kena sekeh pala tu. Lalu tak. Dia kata. Tak tu. Ha, ada amal ni cik linga. Jangan buat kata. Nah, sikit lah. Tak. Mana? Kalau kita tak buat, tak kena. Kita tak buat, tak kena. Baca Quran tak kena, dosa. Mana bubah. Kal kau sar. Tak kena dah. Pecah mana pecah. Kasar. Ini kasar. Mana banyak. Sa, ro. Kalau kau sar atau sing. Baca dengan sing makna bubah takut lain. Kena sa. Ledah sikit. Sa. Lepas tu ro mati. Sar. Sar. Tebah sini. Ro mati tebah. Mati. Mati ari. Tapi baca tebah ro mati tu kerana sebelum ro bagi tak tah. Ro tu kena baca tebah. Sebelum ro bagi tak tah ro kena baca tebah. Hukum roh yang ada tebangan nipis.
gile. Padak pe terbarak. Bai berasa ni pi. Ha. Ayat pertama. Ayat yang kedua, fasalli. Qara tafa, ha, makra dia. Bibir mulut dengan gigi ke atas. Fa, fa. Pating bibir mulut bawah dengan gigi ke atas. Fa, tu dia angin. Fa. Sol. Sat. Ujung lidah ada gigi ape. Lepas tu tebal. Tubik angin tebal. Tebal mana gana sini? Tebal mana lidah dan humi lidah kena naik tinggi ke lembu. So. Fasolli. Kalau kita baca fasolli nipih. Sing. Fasolli kena so. Si su. Tebal. Lidah gelembung, lidah gelembung. So, si, su. Lidah gelembung atau lalok. So, si, su. Mucung tak nak yang ini mucung. Ajar yang ini mucung. Fasolli. Lepas tu lam sa'du. Sa'du di sini, sa'du asli. Kerana tak ada huruf mati sebelum sa'du. Sa'du di asli dalam bab, dia panggil. Bab baca air lah, bab kelimah tu lah. Sa'du asli kita nak cari kelimah tu lah. Tapi kalau lebat sorah ni, sadu ni sadu baru dia. Bak sorah. Sebab dia panggil pindah bak kepada tiga huruf kepada pak huruf. Solah. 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 Ada pak. Fa'ala. Fa'ala jadi fa'ala. Dalam sorah tu sadu baru dia. Tapi aku tak kira. Kita kira dalam bak baca L. Baca L ni sadu asli. Sebab apa? Asal lagu ni dah mari. Bukan sad mari temungan le jadi sadu dok ni. Asal kelima setakat. Bukan sak di kelima suku, le kelima suku tak. Kelima tulah dah. Kelima tulah dah panggil sak duk asli. Nah, cer tempat cer dia tak ada huruf mati sebelum lam sak duk. Kalau ada huruf mati, satu huruf sak duk baru. Sak duk idgham tak jui. Ini sak duk asal. Fasolli. Le sak duk. Lepas tu le baris bawah. Jumpa dengan le mati. Le hidup. Le sama le. Kalau qiraah Abu Amri ya baca fasalli rabbi baca soy baca idgham tu idgham idgham kabid mutamasilai kabid tapi tengah jadi apa tak ada ada sarid saja kabid tak ada baca biasa fasalli li rabb dua kali tiga kali pun dah sebut gitu kalau Abu Ma dua kali apakah maksa sakdu blok situ jadi idgham mudah ya ha tu nang ngaji dah lebat qiraah Fasalli li rabbi li li rob ro ra ta ro tebah bo sa'du rabbi sa'du asli rabbi sa'du asli kalau kita baca rabbi berubah makna fasalli li rabbika wanhar tak ada sa'du berubah makna sa'du asli dia dengan makna ya sekali kalau tak ada sa'du berubah makna kalau ada sa'du ha sebenar kalau sa'du asli. Kalau sadu arik, sadu tajwid, tak apa, tak ada sadu. Tapi, kena cukup huruf lah. Huruf asal dia tu. Fasalli li rabbika. Kah, super tak ada. Kan, kah, wangi. Sebab dia, ujung, apa, umi lidah di luar. Kah, dengan langit. Lepas tu, wan har. Wa raktah wa alih hada lepas bagi raktah. Huruf apa? Bukan huruf mak tak alih. Salah rumak. Kalau rumak, cerana kata hamzah wasa. Cerana kata hamzah wasa. Tanda pala sok. Pas kalau surat kan majid tak ada tanda, boleh cerak. Cerana. Cerana. Cerana mati. Mana? Tu mana? Tu mana? Tu. Nung mati selepas huruf mati. Selepas hamzah wasal ada huruf mati. Nah, sebab hamzah wasal ni kijah ya gapo hamzah wasal ni? Oh, kamu nego kan baju Allah. Kamu nego baju sekai. Nah, kijah ya hamzah wasal ni kijah ya wa. Untuk ibtidak dengan huruf mati, untuk wak mula dengan huruf mati. Huruf mati duk dak pe nak baca tak leh kena ambil hamzah wasal mari. Maka tiap-tiap hamzah wasal ia kena ada huruf mati di belakang dia. Bak huruf mati tu macam beli dia, memuai duk tak payah aku sama. Tak ada tak leh lah. Kalau tak ada ia bukan hamzah wasal, huruf mat. Ni hak ni hamzah wasal. Apa hamzah wasal dia kita ada dak payah dia dah, dia tak baca, taruh saja.
Kalau tak ada dak pe dia, ha ya kena baca. Bubarih. Kalau dah bubarih dah pula hamzah wasal. Ha ni ya ada waw hidup duk dak pe dia dah. Dia tak kena makan hamzah wasal, baca waw dengan nun talurah. Ha hamzah terus aja. Wan har. Pas itu leh, tulis ada kena tulis. Tapi kalau tak ada waw kena baca kan hamzah wasal kena bubarih. Tak ada waw misalnya duk dak pe dah. Hamzah wasal duk dak pe pada orang. Okay. Kita nak mula dengan dia mula kena. Mula bagi bawah. Sebab huruf yang tiga bagi atas hamzah wasal kena baca bagi bawah. Huruf yang tiga bagi bawah hamzah wasal kena baca bagi bawah juga. Ha, lepas tu huruf yang tiga bagi atas hamzah wasal kena baca bagi atas. Kalau alif le hamzah wasal kena baca bagi atas. Kalau kelima tujuh hamzah wasal kena baca bagi bawah. Ismu imru'un imra'atun ibnu ibnan isnani isnatani. Lima tujuh tu lah kot eh. Nah, hamzah wasal kena baca bagi bawah semua. Dah lah kau lagi tak tu. Ha, ingat apa tak tahu lagi. Kau. Tengok. Baca tengok. Kalau tak minat, ya payah keti. Kalau minat, ya mudah keti, mudah ingat. Tak minat, tak wahyu lah. Koda-koda dia. Ha, tak minat. Kalau minat, ya keti. Yang aku nak keti. Gapur-gapur tu. Hak penting kali nak jadi minat, kena ngajau ke. Dia ngajau ke. Dia panggil dia capai lah. Sedap lah nak cari ni. Dia ngajau kan nak cari. Sebab apa ngajau kan orang tanya sama. Cedah ni cedah wah. Sebab wah. Tahu lah kau. Haa tu dia orang ngajau ke. Dia orang tak ngajau ke. Kau tahu dah apa yang lupa. Lupa habis. Eh. Betul ngajau ke. Kau ni ni. Besar ni. Ajak lah lu. Tak tak lupa lah. Ya, kau pandai hak dulu. Hak ngaji lepas-lepas lama hari dah. Haa. Dia. Kau lama kau naik tinggi. Kau naik tinggi. Ya kau lupa hak bawah. Mereka yang ngajar budak baru ni pula. Generasi baru. Orang yang ingat pula. Tak ingat sikit-sikit kabu-kabu ya kau cakap. Haa. Dan nak lupa dah ya ingat semula. Nah, tengok dah ayat. Lepas tu. Har. Har. Wan. Har. Nung mati. Gi jumpa dengan har. Hukum. Izhar. Nung mati. Jumpa dengan har. Awahin kuahu. Ni huruf. Nung mati kena nyata. Baca wan. Bunyi nung. Wan. Lepas tu. Har. Har. Ro mati. Mati di sini mati asal. Tapi betul dengan tempat wakah juga tempat ayat. Ha tu. Lepas tu ra ni tebalkan ni pi. Tebalkan sebelum ra bagi tak tah. Nah. Ayat ketiga. Habis eh. Inna. Ha support inna tadi mula-mula tak tadi. Ha tu. Nun in tu baca in jangan baca inna. Inna tak kena. Banyak kita salah in sini. Lepas tu nun sadu. Ha gunnah musyaddadah. Dengung. Dua rakaat inna sya nah sya ma tabi'i alif rusyai mukhraj di mana tengah lidah suara ambak ye sya ayo lagi ayo takut dah tak percaya teragi dekat situ bahaya mari dekat pun kata ibu kalau buat sh hujung lalu dah ayo wahai masuk dapur ya mak dapur tu dapur ni masuk lakah. Alah ayah lu ya tak reti mukhrak apa pokok ni. Soalah lu tak reti mukhrak. Tak hari. Amat puluh kali pun tak hari. Dia kena ambil kain kebah berung. Ambil bajuk pegang. Kapok pegang. Kayu pegang. Baru lari. Ya, kalau buat shh, shh. Tak ngah. Tak reti. Budak ni tak nak lari. Nyanyo. Dia dia. Ngak. Pluk. Ya kecek. Kecek. Dia tak reti ke. Gapo. Adak dia tu gapo. Ha, ya besar tak apa. Shh. Patah kali pun. Dia reti. Lopak tu. Ha. Apa tu ketok kalau ya bapak. Ha tu rusyin eh. Ajas. Dia nak terah rusyin kena tak kena tu. Duduk pagar. Mak ye, mak ye. Dah ye lari ye lah tu. Tak kena yang yakin angin ke apalah. Dia dia pergi masuk kat ye. Ha, puf dia lari. Terah bagi sok. Ha, wak sorok saja. Wak baik ngaya masuk dekat. Tengok hidup akil patu wak sorok. Puf dia lopak dah. Ha, kalau wak dia tak kalau kita wak dia tak lari, tak lari. Aku sabar, sau, tak lari. Dia kena shh, shh. Ha, boleh sorok shh, so, lepas tu sorok shh pun boleh. Tapi kena buat, kena mukrak dia. Shh, bukan sau, gitu. Ha, shh, tu taklah mana ayah takut ni lagi. Ha, takut sorok shh. Kok su tu sedap tu. Sau, ha, tu, ha, tu. Shih, ni. Sini jumpa dengan alih. Pada atas jumpa dengan alih. Huruf mak. Sya. Dua rakaat. Ni. Nung bawah ni.
Lepas tu hamzah ta'ah. Ni a. Mana-mana? Syani aka. Mana laka tu? Huwa. Syani aka huwa. Inna syani aka huwal. Apa nak laka tu? Kah apa? Kah wangi. Ni aka. Huwa ho. Teng apa? Humi halka hu. Ha hi hu. Lepas tu waw tak tahu huwal. Alif lam. Temung alif lam. Hamzah wasa. Temung alif lam. Nah. Huwal. Kalau nak mula dia hamzah wasa, kena buah di atas sini. Karena alif lam. Alif lam ni alif lam syamsiah. Qamariyah. Qamariyah. Karena jumpa dia hamzah. Itu huruf Qamariyah. Wal. Lepas tu ab. Hamzah di atas. Hamzah di atas alif. Hamzah tu ni. Ke alif tak lah. Lepas tu buah mati. Buah mati mukhrat mana buah? Bibi mulut. Ba. Lepas tu mukhrat dia tepat dia. Ba. Bibi mulut. Lepas tu huruf mati di sini suara yang bunyi tak? Eh, buah mati bunyi tak suara ya? Mati tu bunyi, bunyi belakang huruf mati. Bukan tak bunyi tapi tak bunyi baris. Bunyi mukhrak saja tapi tak bunyi baris. Suara bunyi di mukhrak. Sini ni lebih pula. Bunyi suara kol-kolah. Lima huruf kol-kolah. Huruf ke apa tadi? Tanya budak. Huruf ke apa tadi? Tanya tadi kah? Eh? Kah? Apa tu? Kol-kolah. Bukan. Bukan huruf wangi. Huruf kokoloh sian sakon ada lima huruf. Huruf apa tadi? Kutibuk jek dung. Kutibuk jek dung. Kof to bo jing da. Tarikah ngaji tak kan? Ada pelajar ada tajwid dia ada tarikah. Pak usah. Kokoloh. Tak tahu lah ni aku jawab potang. Kalau pustaka ada. Kokoloh. Tinggi. Tak tajwid dia. Tak cikgu dengan budak tu. Lah ni kalau tarikah tak ada tajwid. Tak apa, ngaji kerati lah kau lah ni. Pak ngaji nama tak ngaji baca je. Kalau tak kenal. Adi tu. Kul huwa Allah ahad. Allah samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Apa kata? Dia kena bunyi. Kul huwa Allah ahad. Dia bunyi de. Hak ni bunyi ab. Inna syani'aka huwal abtar. Ab. Bawa bunyi kekalah. Ab. Lepas tu ta. Tu biar angin. Ta. Lepas tu roh mati. Kana wakah. Roh banyak pe mati kana wakah. Sebelum roh banyak tah. Roh mati kena tebah. Tar. Ada bunyi tar. Bunyi tar. Bunyi ab tar. Bunyi tebar. Semua tebah. Nah, kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawthar. Yang ni baca ain, ayat dah. Baca in, serak i. Inna a'tainaka al-kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Bukan wasal fa. Fa wa idah mala. Wa mulut mala. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Inna syani'aka huwal abtar. Inna syani'aka huwal abtar. Kita lihat ya. Sadaqallahul azim. Subhanakallahumma wa bihamdika.